Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, selamat bertemu kembali. Alhamdulillah kita berjumpa lagi untuk sesi kuliah kita yang seterusnya. Uh, so kita dah pun masuk ke uh, topik yang ketiga, eh, chapter yang ketiga. Okay, so kita akan masuk ke topik 3.1, Areas of Computer Ethics. Okay. Baik, So dalam uh, chapter 3 sebenarnya kita ada 4 subtopik dalam chapter 3 eh. Uh, yang pertama 3.1 areas of computer ethics and then 3.2 netiquette. 3.3 computer security risk and 3.4 security measure. Baik untuk 3.3 dengan 3.4 sebenarnya yang ni kita tak cover dalam kuliah. Tapi kita dah cover dalam uh, personal dalam tugasan lah dalam assignment. Eh. So awak dah buat assignment semua pun dah submit. Assignment kita memang berkaitan dengan 3.3, 3.4. Dan saya juga dah uh, bagi dekat awak uh, recording lecture untuk 3.3 dan 3.4 ni. Okay. So untuk yang tinggal lagi kita nak cover untuk kuliah kita adalah 3.1 and 3.2. Baik. So untuk 3.1, uh, untuk kuliah ni lah. Eh, kuliah ke-20 ni 3.1 areas of computer ethics. Alright. So, dalam 3.1, ada 3 learning outcome. Yang pertama, defines computer ethics. And then, the second one is describe area of computer ethics, information accuracy, green computing, software piracy, blah, blah, blah. tu dia punya etik dia lah. And the last one, identify reason of choosing type of computer ethics based on given scenario. Untuk A dan B, kita akan cover dalam kuliah. Dan untuk C, dia akan cover dalam tutorial. Okay. Alright. So, we proceed to the next one. So first thing first, apa tu computer ethics? Sebenarnya so, apa tu ethics? Etika dalam bahasa Melayu kan, etika. So bila tersebut etika ni maksudnya dia biasanya dia akan uh, merujuk kepada uh, amalan baik lah. Etika ni maknanya benda-benda yang baik kelakuan-kelakuan uh, yang baik uh, ha, kan kita ni kalau sebut etika sewaktu makan maknanya uh, perkara yang baik diamalkan waktu makan uh, etika sewaktu di jalan raya etika bersama orang tua macam macam lah etika kan etik okay. eh? so dalam ataupun moral guideline etika ni eh? Okay. Uh. Baik. So samalah juga dalam uh, penggunaan komputer. So kita menggunakan komputer sehari sehari apa? sehari harian dalam uh, kita uh, uh, online dan sebagainya. So mesti ada juga ada kita kata etika yang tertentu untuk nak menggunakan komputer. So disebut sebagai computer ethics. So computer ethics are the moral guideline that govern the use of computer and information system. So, dia adalah satu kita kata panduan, eh? moral guidelines, tata laku yang baik. sebab tu kita nak menggunakan komputer dan juga sistem maklumat. Eh? Mereka menggunakan komputer lah. Okay, so dia sebut sebagai komputer ethics, etika penggunaan komputer. Alright, so there are six areas of computer ethics. Ada enam uh, kita kata bidang lah untuk komputer ethics. Yang pertama information accuracy. Yang kedua green computing. Yang ketiga, software piracy. Yang keempat, code of conduct. Yang kelima, information privacy. Dan yang keenam, intellectual property right. So there are three, uh, sorry, there are six areas of computer ethics that we're going to discuss. Uh, okay, let's look at the first one. Information accuracy atau uh, dalam ni maksudnya ketepatan maklumat. So kenapa ketepatan maklumat ni kita dikatakan sebagai satu etika juga? Baik. Right. Sebab sekarang ni boleh kata hampir semua orang berkongsi maklumat di internet kan Kita share uh, something with someone else Betul tak? Ha, kita share kita punya uh, status Kita punya apa nama ni Macam-macam lah kan dalam social media dan sebagainya So kita share something So adalah menjadi etika Atau menjadi tanggungjawab kepada kita Untuk pastikan benda yang kita share tu Atau benda yang kita dapatkan di internet adalah benda yang Tepat, benda yang betul eh. Bukan maklumat palsu dan sebagainya. Okay. So information accuracy today is a concern because many users access information maintained by other people or companies such as on the internet. So kalau semua orang pun berpegang pada etika keterbatasan maklumat ni, information ni. So uh, mungkin tak banyak lah ataupun tak ada lah maklumat apa kita kata macam uh, false information, maklumat palsu, benda-benda tak yang di disebarkan di internet eh, ataupun uh, yang di-share satu sama lain. Alright. Okay. Kita tengok dua gambar ni. Uh, kalau tengok gambar yang pertama ni memang lain macam sikit lah. Kan? Ha, uh, Prince William giving middle finger Atau Prince Louis birth. Okay. Tapi kalau di sebaliknya uh, sudut yang lain ha, uh, sebenarnya gambar tu macam yang di sebelah kanan ni. Okay. So, do not assume that because the information is on the web that it is correct. User should evaluate the value of a web page before relying on its content. Maksudnya, uh, tadi kita kongsi. Kita juga jangan uh, uh, assume that all the thing on the internet are correct. So, kita mesti evaluate dulu setiap uh, benda yang kita baca atau benda yang kita dapatkan dari internet ataupun daripada website. Eh? boleh jadi benda tu tak tepat. So kita kena mesti kena setiasa evaluate, kena check. Make sure benda tu sahih. Okay. Ha, contoh macam isu ni lah. So kalau kita tak tengok skop yang sebenar gambar ni mungkin kita akan kalau kita baca saja headline kita tengok gambar yang pertama saja mungkin kita akan anggapan kita akan buat sangkaan yang buruk kat gambar ni. Tapi sebenarnya kalau dari sudut yang lain ha, ni yang sebetulnya. Betul tak? Okay. So samalah juga dekat konten-konten yang terdapat di website. Don't believe everything you read on the Facebook Ha, ha ni ni lah uh, Nowadays punya kod lah ni eh ha, Bukan benda ni kat betul pun Dulu mana ada Facebook time ni Okay So sebenarnya bukan dekat Facebook saja. Dekat mana-mana social media Even dekat website sendiri Make sure uh, Kita macam cakap tadi Kita check dulu ketepatan dan maklumat dia Okay Even on Wikipedia sekalipun Kita kena double check sekarang ni dah jadi macam uh, kita kata kalau dulu apa-apa pun kita akan tengok buku, rujuk buku dan sebagainya. sekarang ni apa-apa pun kita rujuk Google. Betul tak? Ha macam kita kata Google tu semua betul pula. Ha, so make sure apa-apa saja yang kita nak dapatkan maklumat daripada internet, so make sure kita double check dulu data tu. Pastikan data tu dia bersumber yang sahih yang boleh dipercayai yang betul. Eh? Okay, itu adalah berkaitan dengan etika yang pertama information accuracy. Right, next one, green computing. Ataupun kita kata pengkomputeran hijau dalam bahasa kan. So what is green computing? So green computing uh involve reducing the electricity and environmental waste while using a computer. Sekarang ni memang kita kata penggunaan komputer memang sangat meluas, hampir uh, kita kata setiap individu ada dia punya personal device dia, ha, phone, smartphone, tablet. Kemudian di pejabat-pejabat di sekolah pun kita ada banyak komputer dan sebagainya. So, penggunaan komputer juga meningkatkan penggunaan tenaga elektrik. Eh? Okay? Ha, even kita pakai telefon kita nak cas tu pun guna elektrik juga betul tak? Ha, so, uh, ha, penting untuk kita uh, ha, kita kurangkan penggunaan listrik. Sebab apa? Sebab nak jana elektrik ni sebenarnya dia pakai kalau di Malaysia kita pakai lah. kita pakai uh, uh, bahan api. Yeah. So bila banyak menghasilkan elektrik banyak guna guna bahan api. Uh, so dia tak efisien lah kepada alam sekitar. Okay. So computer energy is often wasteful. Uh, leaving the computer on when not in use, CPU and fan consume power, screen saver consume power. So kita selalu tinggalkan komputer kalau tak guna. Kalau sekejap tak apa. Sebab kena tinggal sampai seharian kan. Aa, esok mai buka. Tinggalkan dia sleep sampai kena berhari-hari pun. So sebenarnya aa, kita biar macam tu dia masih lagi consume aa, sedikit tenaga. Yang kalau ikut tak perlu pun. Kita switch off lebih. Selamat kan lebih bagus. Eh? Yeah. pembaziran lah. Yeah printing is often wasteful printing out pasal draft kadang-kadang uh, kita print pun dengan tak berhemah kan print sikit-sikit kemudian uh, membazir kertas bila membazir kertas tu kertas tu uh, dibuat daripada apa Tebang pokok buat kertas kan so semakin tinggi penggunaan kertas semakin banyaklah pokok ditebang so bila pokok ditebang semakin banyak hutan semakin hilang macam-macam kesan yang lain pula lah Okay, kemudian pollution disposal of computers and components sebenarnya dalam electrical device dalam peralatan elektronik dia ada chemical dekat board tu so kalau kita kita dispose ataupun kita tak uh, apa uh, kita kata dispose ni kita uh, apa ayat dia bahasa Melayu kita musnahkan dengan cara yang betul tak buang dengan cara yang betul dia boleh uh, mencemarkan alam sekitarlah beberapa uh, bateri dan sebagainya So dia mesti kita kena dispose secara betul. Sebab tu kalau electrical device ni kalau boleh kita recycle lah letak buang kat tempat yang sepatutnya. Okay. So uh, bila tersebut tentang green computing ni sebenarnya dia banyak caralah untuk kita nak contribute kepada green computing. Antaranya. Okay yang pertama use computers and devices that comply with the energy star program. Sekarang ni memang banyak aa. Uh, Uh, kita kata hardware, uh, monitor, even apa nama ni CPU punya ni dan sebagainya yang uh, dia comply kepada Energy Star program. Energy Star program ni untuk jimat tenaga punya ni lah. So semakin banyak uh, star tu maknanya bahan tu dia lebih jimat tenaga uh, device tu. Okay. Do not leave the computer running overnight. Ha, uh, bila tak perlu ni tutup. Shut down terus. Tutup sekali dengan switch sekali. Okay turn off the monitor, printer and other devices when not in use. Ha, nah, saya bukan macam dua juga lah. Okay. Use LCD monitors instead of CRT monitor. Ha, LCD ni yang banyak kita nak kasi lah yang nipis tu. CRT ni yang tebal, yang macam TV lama tu. Ha, monitor lama yang tebal tu kan. Itu CRT monitor. So CRT monitor ni dia akan pakai lebih banyak elektrik lah minyak tenaga. Ha, compared to LCD, LCD lebih jimat. Okay. Use paperless method To communicate. Uh, of course sekarang ni bila mudah kita communicate through email, social media, uh, internet phone dan sebagainya. So bila communicate dengan cara tu kita tak menggunakan kertas, kita kurang cetak. So lebih jimat lah. Lebih uh, environment friendly maksud dia. Okay. Ada lagi? Uh, banyak lagi lah kan. Uh, recycle material yang tadi dispose uh, dispose uh, kita kata computer and devices properly uh, banyak lagi lah eh? okay, kat sini kata apa dia Green IT Community aim to reduce the carbon footprint generated by the information system business while allowing them to save money. While reduce environmental problem, reduce consumption, reduce global warming, save cost. So, so tak langsung bila kita bagi green, computer ni dia boleh simak lah. Yelah jimat kertas jimat lah kan Alright So sebenarnya dah banyak lagi lah Green computing punya Kita kata green computing punya uh, uh, Apa Step tu lah eh. Way to contribute tu ada banyak Okay Alright So ethics yang seterusnya Yang ketiga Area yang ketiga adalah Software piracy So what is software piracy So etika ni dia berkaitan dengan kesedaran untuk uh, kita sebagai user untuk tidak uh, kita kata menggunakan, tidak kita tidak download, kita tidak uh, sebarkan software-software uh, yang cetak rompak. Dia ada kaitan juga dengan software test kalau kita ada uh, buat assignment tu kan. Okay. So what is software piracy? Unauthorized and illegal duplication of copyrighted software corporate software ni mana software yang dibangunkan oleh pihak tertentu yang mana dia memang copyright kepada dia punya development tu dia copyright kepada syarikat dia uh, mungkin dia jual secara license tapi kita download kita guna secara tak sah uh, lebih teruk lagi kita sebar-sebarkan pula okay alright so ini juga berkaitan dengan etika jugalah okay. User how software piracy happen? User illegally obtain registration number or activation code. A program called a key gens or key generator create software registration number and sometimes activation code. Ha, ni siapa yang biasa duk install pirate software ni adalah benda ni. Some unscrupulous individual create a, and post key gens so that user can install software without repurchasing. Uh, So software piracy ni memang isu utama jugalah. Eh bagi sesetengah software house uh, pihak yang create apa yang buat software ni. Okay. So of course kalau semua orang eh uh, elakkan benda ni. tak gunakan software punya ni. So uh, lebih ni lah. Eh okay. so itu berkaitan dengan software piracy. Next yang keempat code of conduct. Okay what is code of conduct? Code of conduct is a uh, written guideline that help determine whether a specific computer action is ethical or unethical. So ini dia memang berkaitan dengan kita kata ethical lah, eh, ethical penggunaan secara so, spesifik. Established by a number of computer related organization after recognizing that individual need specific standard for the ethical use of computer. Macam kita kata uh, ethical yang digariskan eh, eh, berkaitan dengan penggunaan komputer. Okay. So ni antara dia. Eh 10. sepuluh. Kebanyakannya lebih kaitan dengan kita kata macam employee lah eh. Eh uh, computer may not be used to harm other people. Of course ni yang paling pen, uh, apa kita kata etika yang paling penting sekali uh, elakkan guna komputer untuk nak uh, kita kata beri kesan buruk pada orang lain. Ha uh, dalam ni semuanya. Terlibat semualah kan Cyber security Cyber crime pun semua tu kan ha, Kalau tu kalau kita pegang Kepala kawan-kawan pendak ni Kata tak buat Takkan buat lah Benda-benda tu Yang kedua Employees may not interfere With others' computer work ha, So kita sebagai uh, Kita kata uh, Pekerja dalam sebuah organisasi, So elakkan daripada kita nak Kacau Ataupun kita nak uh, Ganggu Kerja orang lain kan uh, Ataupun kerja dalam komputer orang lain lah tu maksud dia Ha, employees may not meddle in other computer files So janganlah untuk sibuk-sibuk computer file yang tak ada kaitan dengan kita. Computer may not be used to steal. Ha, jangan guna komputer untuk nak mencuri maklumat macam-macam lah dan sebagainya. Computer may not be used to bear false witness. Ha, so jangan gunakan komputer untuk nak buat pengakuan palsu, menyebabkan benda-benda yang tak betul dan sebagainya. Employees may not copy or use software illegally. Yang ha, ini berkaitan juga dengan software parasi. Okay, employees may not use other computer without authorization. Uh, so kalau tengok code of conduct ni juga dia berkaitan dengan unauthorized access and use. Kan? Employee may not use other intellectual property as their own. Intellectual property ni nanti kita akan tengok dalam topik ni di belakang aja lagi. Right? Yang, ke yang keenam. Employees shall consider the social impact of program and system they design. So contoh kalau kita design suatu sistem ataupun program kena ambil kira juga social impact kepada manusia, kepada pengguna. Okay, jangan simply contoh macam uh, katalah kan, kita nak develop satu video game. kita buat video game yang kontennya dia terlampau ganas sampai boleh menjejaskan pemikiran manusia dan sebagainya. Itu tak bagus lah kan dia punya ni. Tak, ada, tak beretika lah kita kata sebagai pembangun. Okay. Social, dia beri social impact yang sangat buruk kepada pengguna. Ha, aku nak ambil kira juga benda tu. Okay, yang terakhir yang kena ayat ke-10 employees always should use computer in a way that demonstrate consideration and respect for fellow human. So kena sentiasa uh, a gunakan komputer dalam keadaan uh, kita kena ambil kira juga pengguna yang lain. Okay. So itu code of conduct. Kita punya etik yang ke-4. Okay, yang kelima information privacy. What is information privacy? Information privacy ni kita kata uh, uh, information privacy refers to the right of individual and company to deny or restrict the collection and use information about them. Maksudnya kita kata kita dari segi penggunaan maklumat peribadi lah. Eh. Ha, kita sebagai individu ataupun organisasi dia ada hak ke atas maklumat yang maklumat dia yang nak digunakan oleh orang lain. Okay. Ha, biasanya kalau kita apa sekarang ni kalau kita melanggar kita sign up untuk something Isi form dan sebagainya, kita ada dia punya perakuan privacy ni Yang biasanya dekat ujung sana kan Okay, so techniques company and employer use to collect your personal data Electronic profile, when you fill out form such as magazine, subscription or content form So biasanya bila kita isi uh, subscription untuk contohlah Atau apa-apa uh, services dekat internet Ah ha, biasanya dia akan ada dia punya perakuan kan. Ha, ramai orang tak baca benda tu. Eh? Dekat uh, kita kata macam readme punya note tu perakuan tu kita just click next saja ataupun setuju saja tak baca macam mana apa yang dalam biasa dalam tu dia akan beritahu data kita ni dia boleh guna untuk apa dan sebagainya. Eh? Okay, a small text file that web server store on your computer. Itu juga dengan cookies ni. Bila kita uh, Browse apa-apa website dan sebagainya Biasanya uh, semua tu akan simpan jugalah uh, Sikit maklumat daripada mana kita dan sebagainya Okay Unsolicited email sent to many nah, Contoh spam juga juga kadang-kadang dia akan gunakan data Dia akan ambil data dan sebagainya ha, ni phishing uh, Scam send official looking email kemudian spyware adware Ada ha, dalam topik 3.3 kita dah cover dah ni kan Okay Okay, so ni antara yang melibatkan keselamatan, uh, privacy, information privacy jugalah right, Keselamatan data, boleh relate juga dengan information theft Alright, so how to save personal information So guideline for user User should always remember to follow a certain guideline uh, uh, Fill in only necessary information on rebate warranty. So bila kita isi form tu, make sure kita isi Uh, baca betul-betul dia punya apa nama ni setiap field yang kita perlu isi tu dan make sure maklumat yang kita kongsi tu maklumat yang uh, bukan maklumat yang ni lah yang apa maklumat yang kritikal dengan lebih kongsi password dengan pin number pula okay And then providing information if machine ask personal question find out where they want to know before sending. Ya, contoh kalau macam tiba-tiba uh, pihak Uh, yang kedua tu pihak yang satu lagi tu minta maklumat kita yang pelik-pelik uh, so kita kena tanya balik kenapa dan sebagainya make sure double check uh, buying goods purchase goods we cash and then credit or check uh, so tapi sekarang ni memang kita banyak Membuat beli online lah eh uh, so make sure platform pembelian online tu platform yang uh, selamat uh, yang boleh dipercayai okey so uh, computer history clear your history while Uh, clear your history file when you are finished browsing. So dari masa ke semasa kita clear lah kita punya history, kita punya cookies dan sebagainya. Uh, do not reply to spam for any reason. Make sure uh, setiap email yang kita terima tu kalau meragukan jangan klik dia punya. Uh, jangan buka klik email tu langsung lah ataupun jangan klik dia punya uh, link dan sebagainya. Okay. Alright. And last one. Etika ataupun ethics yang uh, bidang etik yang keenam intellectual property right. Okay. So etika ni dia berkaitan dengan kita kata uh, intellectual property ni maksud dia uh, harta intelek. Eh, harta intelek ni macam mana? Okay. So intellectual property uh, refer to unique and original work such as idea, invention, art, writing, process, company and product name and logo. So harta intelek ni dia kalau macam harta harta tanah apa semua ni dah tahu rumah tanah kan bangunan tapi harta klik ni apa dia jadi dia macam uh, itulah kita kata ideas produk rekaan kalau macam dalam bidang seni pula lagu movie macam-macam lah tu harta intelek eh Ha, telek ni lah yang banyak orang nak tiru, duk, guna, salah guna dan sebagainya. Okay. So uh, tu term yang pertama and then intellectual property right. So kita kata hak. Eh? Hak cipta kepada harta intelek. So intellectual property right are the right to which creator are entitled for their work. So itu adalah kita kata satu hak yang kita gariskan kepada uh, pihak yang ataupun kita pemilik sebenar ataupun pihak yang uh, berkaitan dengan satu-satu uh, uh, benda itulah pihak yang sah. Eh? Okay. Uh, untuk intellectual property, dia ada tiga. Tiga jenis intellectual property. Okay. So, yang pertama kita ada pattern. Kemudian kita ada copyright and trademark. Okay. So, pattern is a exclusive right granted for innovation. Copyright, right given to the creator for the literary and artistic work. Uh, trademark, distinguishing sign, which identifies certain good or services But Saya tengok yang pertama, pattern Okay So pattern ni dia adalah kita kata uh, Jenis uh, intellectual property yang melibatkan uh, Produk, melibatkan rekaan Benda-benda uh, yang physical eh? uh, Contoh macam kalau kat gambar ni dia kata uh, Rekaan untuk uh, kasut Michael Jackson ni kan? rekaan bentuk uh, iPhone yang awal, hari rekaan bentuk kipas dan sebagainya. macam-macam uh, lagi lah eh? Dia bukan cakap apa pun saja proses pun kita boleh patent kan. Uh, awak nak patenkan proses apa? Uh, for something awak jumpa proses untuk nak dapatkan uh, apa contoh nak buat teh tarik. Uh, so patentkan proses tu. Ya, eh, orang tak boleh siru A product Or a process that provide a new way of doing something Or offer a new technical solution to a problem So tu sebagai satu ciptaan, invention Okay So pattern ni maksudnya dia melibatkan invention lah Benda-benda yang kita cipta, benda-benda yang Something new A pattern is protected 20 years from the date of filing So bila kita filekan untuk kita patternkan suatu benda Biasanya dia akan protect untuk 20 tahun lah Lepas tu kita akan renew lah, tentu lah macam, contoh macam awak buat something, awak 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 buat inovasi something. Macam tadi kita kata buat jumpa kaedah untuk buat tertarik dengan lebih sedap kan, tak basi sampai seminggu contoh dia. So awak boleh pattern kan awak punya tu. So letak nama, pattern kan, maknanya orang lain tak boleh nak ambil untung atas tu lah. Ha, macam tu lah fungsi dia. Alright. And then the second one is copyright. So copyright ni dia lebih kepada kita kata benda-benda yang uh, sastra lah, artistic work. Eh? Okay. Uh, sastra, uh, benda-benda yang kita kata benda-benda seni. Okay? Uh, lebih kepada copyright, hak cipta. Okay, artistic work, contoh dia uh, painting, drawing, photograph, sculpture, architecture, advertisement, map, technical drawing, Kemudian kalau dalam bidang penulisan ni, literary works, novel, poem, plays, reference, newspaper, computer program. Nah, computer program dalam ni lah, literary works. Ha, software dan sebagainya. Eh? Okay. Kemudian, uh, uh definition tadi. Legal term describing right given to creator for their literary and artistic work. Okay. literary and artistic work. Uh, copyright. So, biasanya, okey kat sini kalau tengok duration dia copyright in any literary musical or literary work shall subsist during the life of the author plus 50 years after okay so sepanjang hidup author dia lah dan juga ha, sampai 50 tahun selepas dia mati ha so ah uh, nak jaga ni Bukan senang kan nak buat tapi sekarang mudah je kita nak terompak semua ni ha itulah masalah dia okey so copyright tadi uh, pattern yang kedua ni copyright Okay and then, uh, the last one trademark. So trademark ni apa dia? Dia adalah hak berkaitan dengan kita kata tanda perniagaan lah. Uh, logo syarikat, logo perniagaan, uh, sign, slogan, color pun even setengah-setengah color tu memang color yang khusus kepada brand tertentu. So kita boleh uh, kita kata dia lindungi dari segi salah guna dan sebagainya. Okay. So trademark. A distinctive sign which identifies certain goods or services. For example logo. Biasanya logo dengan sign ni memang uh, selalu kita jumpa lah kan. Selalu inilah, macam -macam lah. Tuan -tuan ni lah macam-macam Contoh Tuan-tuan ni basket macam-macam. And then slogan color design. Okay. Valid for ten years from the application and may every ten years. So dia punya dari segi dia punya coverage sepuluh tahun. Lepas tu dia akan sentiasa di ni lah syarikat tu. Orang situ akan akan renew lah dia punya dia trademark license dia. Okey. Contoh ha, contoh kalau logo, ha, kalau apa kalau logo ha, contoh ni Burger King dia punya slogan dia have it your way. Kalau Nike dia punya slogan dia just do it. So bila dia filekan kita kata hak cipta untuk dia punya trademark logo dan juga dia punya slogan sehingga tu dia juga dia trademark tu color dia juga. So orang lain tak boleh guna lah benda ni untuk uh, nak buat produk tiruan dan sebagainya lah. Kalau orang lain guna maknanya dia boleh ambil tindakan lah. Dia, dia boleh meni lah. So itu antara benda penting. Dia boleh elakkan daripada counterfeit punya produk. Dan nak elakkan daripada pihak uh, lain ambil keuntungan dia atas nama dia. Ha, dan masalah lagi kalau macam contoh macam tadi benda fake tadi ni. Kalau tiba-tiba uh, orang consume dan ada masalah silap-silap biar -silap, kena tanggung pula kan. Ha tu dia boleh iaitu pentingnya uh, kita kata trademark uh, tanda peninggalan berdaftar ni. Okey. Alright. So ni semua termasuk dalam uh, intellectual property right. Okey. Ha so contoh lagi lah. Image kemudian uh, logo Post Malaysia. Ha uh, ni pattern dari eh dia ha, ni pattern of controller ni kan ha, ni pattern dia so orang tak bestiru macam ni nak kena ubah sikit kan yeah. buat dia kaki pecah empat apa tak apa tapi kalau sebiji macam ni tak boleh eh yeah. so kalau uh, ni sebenarnya banyaklah isu berkaitan dengan apa nama ni uh, intellectual property ni tambah sekarang ni uh, zaman di mana mudah untuk kita nak access apa nama ni Uh, mudah untuk kita nak access something secara online uh, mudah untuk kita download dan sebagainya so isu copyright isu uh, isu ini ni memang sangat ni jugalah eh? so penting untuk kita mengamalkan etika yang uh, sepatutnya bila kita nak menggunakan uh, komputer dan internet khasnya. Okay. Baik. So, uh, jadi bahagianlah. So untuk 3.1 uh, Chapter 3 Tapi 3.1 lah main. Computer Ethics Areas of Computer Ethics So ada 6 uh, area Computer Ethics Yang pertama Information Accuracy Yang kedua Green Computing Yang ketiga Software Piracy Yang keempat Code of Conduct yang Kemudian yang kelima Information Privacy Dan yang keenam Intellectual Property Rights Baik So, untuk 3.1 setakat ini sahaja. InsyaAllah kita akan sambung nanti kuliah seterusnya untuk 3.2. Eh? 3.2 itu netiket. Ha, etik berkaitan dengan penggunaan internet. Itu lebih khusus kepada penggunaan internet. Okay. So, saya rasa itu sahaja untuk kuliah kita kali ini. Terima kasih banyak. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi. Uh, Assalamualaikum. Jaga diri elok-elok. Uh, kita jumpa nanti insyaAllah Bye Assalamualaikum